Hello guys, what's up guys? Welcome to Faris PSK channel. So kali ni Faris teruskan bermain game Devotion, di mana Faris dah sampai dah penghujung chapter. Nama dia Devotion, nampak tu? Di bawah Nostalgia tu ada Devotion, tajuk dia yang sama macam permainan tajuk game ni. Tu Faris nak masukkan. So apa lagi, jom kita teruskan di chapter Devotion. Alright guys, Faris akan recap balik cerita Devotion ni, yang di mana bahagian kelima Faris dah sampai di satu lift tu, dah main kejar-kejar dengan suami isteri. Suami isteri berkejar-kejaran. Tu masa dia. Isteri dia kejar suami dia sampai ke lift, suami dia sempat tekan apa tombol untuk naik turun lift tu. So kat situ kan, Faris ingat dia macam recap balik apakah. Okay, Faris ingat dia macam marketing punya lift lah, cakap-cakap lah apa benda promotion. Rupa je di situ ada satu message radio. Radio tu dia temubual antara orang radio tu interview dekat Lifang tu. Dia kata Lifang tu Epic comeback dekat dekat barisan pelakon. Dia masuk dia, Lifan ni dia kembali berlakon balik dan bersinar untuk macam dulu waktu dia bekerja. Waktu dia rumah tangga kan dia berhenti kan. Tapi sekarang ni Lifan dia keluar rumah dan dia buat satu kejayaan untuk menanggung keluarga dia. Lepas tu dia akan datang balik ambil machine. Dia akan datang balik ambil machine tu. Yalah, rasa dia itulah apa yang disampaikan. Dia keluar, dia cari rezeki. Si isteri dia cari rezeki, tak boleh harapkan si suami dia untuk cari duit pendapatan. So isteri dia terpaksa keluar untuk cari rezeki daripada dia terpaksa bekerja. Yah, tapi memang macam itulah cerita dia. So sekarang ni Faris dah sampai ke tempat bomoh ni. Okay, marilah kita teruskan. Okay, sekarang ni Faris dah sampai tempat ni. Dia kata lilin ni menunjukkan keadaan Meishin. Dia kata lilin ni keadaan Meishin. Aku tak tahu kenapa. Try looking for a way out. Okay. So, ayah Meishin ni nama dia Fei Yu. Dia mencari Bomo juga untuk merawat Meishin, penyakit Meishin ni. So dia pakai satu apa, pengikat mata tu. So sekali dia tutup mata lah. Ni dalam fikiran dia, dalam dunia apa dah, aku tak tahulah dunia apa ni. Sebab dia tutup mata, lepas tu dia macam nampak bayang-bayang lah. So si mentor dia, mentor Bomo tu, dia tunjuk arah. Ni maksud dia tunjuk arah ni. Dia suruh pergi mana-mana ke. Gelap ni. Aduh, seram. Follow any light, Adi. Ni mentor dia bercakap. Aku tak tahu mentor dia laki perempuan. Itu lah. Jadi, ada mata, babe. Aku dapat tadi mata. Kelibat mata. Gelap je. Dia rumah siapa lagi depan ni? Ada surat, babe. Macam jump scare. Ni ada kapal apa ni? What do you see? A paper boat. Yes, paper boat. Ambil. Water Sachi. Okay, dia macam mantra ataupun ayat-ayat. Okay. So apa yang Faris sampai ni betul lah. Dia mentor dia macam tunjuk arah lah. Kita dah tutup mata. Dia tutup mata macam ni. Lepas tu mata terikat. Lepas tu dia macam ni, jalan je. Macam itulah, lebih kurang lah. Ya. Okay. Dia apa lagi? Ayo. Okay. Tapi dia tak ada tanda-tanda boleh berlari. Kalau tanda-tanda boleh berlari, dia maksud dia ada something kejar belakang. Macam bahagian sebelum ni, bahagian semalam lah. Okay. Dapat mata bro. Serius. Nampak apa?
apa tadi? So sub dia sangat penting untuk Faris baca. Kalau Faris faham bahasa Taiwan ni, dah lama Faris tak baca dia punya subtitle lah. Aduh, kenapa ni depan ni? Seram. Aduh, apa bawah ni? Uish, ada orang babe. Tu kapal. Bawah ni ada orang. Aduh, aku kat mana lah? Alam, alam bro. Susah, game ni dia. Aduh, kenapa tu? Kau boleh dapat kan? Ah, macam mana cara orang Taiwan dia ada tafsi alam roh ataupun alam bazah, alam perhitungan, pemanggilan, pembangkitan. Ah, yalah, macam tu. Maaf kalau tersalah ke apa. Tapi okay, Taiwan ya. So kalau okay, orang-orang Taiwan kau tengok aku main, janganlah marah. Aku tak tahu. Aku just main game ni. But it's Arkway. That is what. Dia game ada lagi tu. Serius, macam azar-bazar. Ada orang jejerit. Habis buat Cikgu Kiwi. Oh, glory. Aku tak faham sangat Cikgu apa si mentor dia cakap. Apa dia subtitle sampai sini je? Dia apa pula ni? Apa tu? This doesn't cause you. Don't touch anything. Make haste. Weh, tu ditimba batu tu apa sal? Macam roh kan? Nampak? Nampak macam figure. Apa? Figure human. Human figure. Silap terbalik. Apa? Dia pegang. Boleh aku tengok? Pegang je tak boleh kan? Tengok boleh? Okey, aku tengok. Kau dapat tu? Dia macam pegang batu tu dan yang seorang ni kan kat situ kan? Dia macam terhempak dengan batu. Wah ni, nampak? Dia tak larat. Dia pegang batu. Nampak tu? Ayuh. Ya, ada seorang. Boleh juga. Aku dengar macam ada orang jerit. Nampak tu? Dengar kan? Aduh, betul eh. Dia azab-azab kan? Alam per, apa, penyiksaan. Nampak tu? Yo, dia pun buat apa lagi ni? Oh, dia macam titi. Kan? Dia tak nak jatuh. Eh, ni ingat batu lagi. Tak berbual dengan batu. Apa? Bawah tu macam dia berpaut. Dia tak nak jatuh ke bawah. Dia aku lalu titi elok lah. Naiklah bro. Ya. Lagi jalan ni. Aku nak bawa tengok-tengok dulu. Lah, dekat je sini. Naiklah atas. Tapi dia baru biasa-biasa. Belum yang betul-betul punya. Very good. Yeah, wait. Okay. Aku nak pergi pada je. Tak boleh run shift. Kalau dah tekan shift hold, sama je. Dia jalan macam ni. Master, kau bawa aku buat apa master? Nak pergi mana ni master? What do you see? Three. Yes. That's your tree of life. If you want to witness, you must first look inside yourself. Itu diri. Diri aku. Diri masa aku. Diri bapa dia. Dia apa dia? Script. Oh lah script. Script. Apa? Script apa dia yang buat tu? Kalau tidak dia buat origami kan? Origami tulips. Hello, my man. Oh, lagi dia masuk bah dalam. What you see here is your inner signal. You have to find the way out. Ah? Find the way out. Tak tahu silap ke? Gelap ni.
Dia baca gelap dia. Wow. Di darah dia. Aku syak di darah dia. Kenapa dia mati belah sini? Ada apa atas? Tak ada apa. Okay. Teruskan perjalanan. Okay, okay. Ini baca pen. Aku ingat apa tak tajam eh. Rupa pen. Pena, pena. Apa? Mountain fan. Mountain pen. Okay. Kaligrafi je. Ya, yeah, betul. Aku suka pen. Dia tajam. Tajam. Lepas tu boleh apa, boleh adjust lebar. Kan? Dia boleh dari garisan tu kecil jadi lebar. You must either anything and everything. If you run into trouble, no matter where will be at you. Eh, aku jalan mana ni? Tak boleh masuk. Bermana? Sebelah lah. Tapi boleh buka. Tak ada kunci. Ayo. Dah. Ke mana lagi ni? Ha? Oh. Weh, kau siapa? Ha, my man. Kenapa? Tu Feng Yu. Tu Feng Yu. Okay, it's me. Okay, tu diri dia. Kita tengok dalam cermin. Misabi, I am, you have forgot me already. Aku dah isaf. Kena baca sub juga untuk jalan cerita dia. Untuk tahu juga apa jadi kat Meishi dengan ayah dia kan. Ibu dia. Ayah dia. Share like, okay. Every time a petal fell, she replaced it with her own nail. Apa dia maksud ya? Dia pun nak zizi de xie lai jiao. Zhong yu rang xiao hua kai hua jie gu. Ya? Dia jiu shi na ma bao bei ta. Ke shi wo gao su ni. Jauh lagi ke? Tak boleh lari pula tu. Aduh, ada koridor. Seram bit koridor. Ya. Yeah. Boleh patah balik belakang. Eh, tak boleh lah. Kena ke depan juga. This story. Did you? Ya? Yeah. You still have a chance to save her. Oh. Go on. Yeah. Thank you. Just go ahead. Lah, kenapa bayang tak sampai di situ? Ya, siasa. Boleh selamatkan Meishing. Dia siapa? Meishing? Macam Meishing sebab dia ada Raybin. Meishing dia pakai Raybin. Hello, yo. Yo, my friend. Who are you? Meishing. Yeah, I know. You can say that, daddy. Should be the best. Let me out, let me out here. Oh. Another stress. Okay, aku tekan. Mantra. Dia baca mantra. Kena tekan ke? Kalau aku tak tekan apa jadi? Sebab dia kena tekan space. Okay, ini dia baca gangguan. Anak dia ganggu ayah dia. Roh ayah dia, dia ganggu. Sebab yalah, dia ayah dia suka berbohong. Berbohong dekat, yalah, kat Meishing. Kata nak bawa keluar. Tak keluar-keluar. Lagi memberatkan rumah. Sekurang-kurang dia bagilah tengok pokok-pokok, tumbuhan hijau. Bagilah mata tu macam sejuk sikit kan. Bagi dia jalan-jalan ke apa ke kan. Dia duduk rumah, duduk bilik, buat apa dalam bilik. Kawan dia itu dah. Dia buat apa ni? Okay. Semua ada. Eh, asal aku ikut dia kanan? Dah, Abdul kanan. Ni apa lagi ni? Hai, Meishing. Dia roh kamu ke Meishing? Ha, Meishing? Ah, aku dah cakap dah. Meishing dia pakai apa, ribbon. Ribbon. Dia apa ni? Suduh? Buat apa suduh?
杜美心受因果业所困，心神蒙蔽，此赴杜凤玉法院，愿现我光明。그럼아빠들心头무너지리와몇세요시안오케이아까도가다리아두오마트디어라아싸바게손두아싸다게가푸这里，啊，老老巴德呀，快去搞巴德，老巴斯皮，巴德，老哎，罗巴里巴德，杜布，杜布巴里，哎巴德，巴德多，哎，巴德，不给，不来没。Tak boleh. Okay. Lah, jalan je lambat perlahan. Tapi yang ajaib dia, boleh sembuh balik. Dia mata tu. Dia kena korbankan something. Seperti mata. Lepas ni apa pula korban? Aduh. Aku jadi macam nak tahu-tahu apa korban ni. Aduh. Dia rasa macam, lepas dia nak korban apa lah. Aduh, aku fikir lah apa dia korban apa ni. Aduh. Cepat lari, lari, lari. Cepat, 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 cepat. Ambil, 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 ambil. Apa benda tu? Dia mesti korban je lah. Dia apa pula dia korban ni? Tadi dia korban mata. Okay, dia korban apa? Lah, cangkuk. Berapa cangkuk tu? Kaki. Jari. Telinga. Jari. Hidung. Oh, hilang hidung. Okay. Apa lagi tu? Tak payah buat lah kalau takut. My beloved doctor, to be she is trapped with her avoid this place except the father to fail you. I offer my tongue. Betul lah. Tadi pun ada kan? I offer my eyes. Ya ke? Ke aku terbaca salah? Apa dia ketakutan? Aku terpaksa tekan. Kalau tak tekan apa jadi? Oh, kena tekan juga. Ya. Ui, lidah dia. Ya. Tarik, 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 tarik. Aduh. Budak-budak jangan tengok lah game ni. Panjang gila lidah dia. Memang lidah panjang macam tu ke? Pasal lidah tu pergi mana? Aku cari-cari juga. Oh, tak ada pun. Aku bawa lidah tu. Nampak lah, lidah tak ada. Cangkuk pun hilang. Lepas tu kita kena pergi depan ni Domeshi. Domeshi macam apa, reborn. Reborn Domeshi. Recognition Domeshi. Anakku, bapa harus berkorban untukmu. Terpaksa. Oh, tu dia. Tu apa pula? Aduh, nak korban apa pula ni? Macam-macam kau korban dia. Itulah, percaya sangat. Betul-betul macam ni. Tapi ni dah lebih-lebih. Kena korban macam-macam ni. Darah. Rasukan kepala je. Holy Eclipse Asset. Sama je. Dia punya ayat dia. Mantra. Oh, I offer my blood. Okay. Ya. Yeah. Aduh, ya Allah, semua kena kat tengah. Kat tapak dah kan. Ini gunting, babe. Aduh. Dia punya sound effect dia real, babe. Bunyi tulang, krak, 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 krak. Aduh.
Geri-geri. Hilu-hilu. Oh, dah habis lah. Dia cuai. Lah, kenapa dia cucuk? Kenapa tak toreh je macam tu? Kenapa luka cucuk dah dalam? Sampai tembus. Dia ada pisau tu. Hai, pisau. Gunting-gunting. Udah. Yo. Dia letak kepala di atas lantai. Wow. Memang hebat kepala. Kepala dia keras. Tapi perlu ke? Sampai macam tu. Mungkin dia stres kot. Okay. Kita kembali ke tempat yang hari tu. Yang ambil kain tu kan. Kain dia letak atas almari tu. Ya. Ada surat eh. Baca. Okay. Dia macam satu... apa apa macam ritual ritual juga dia ya, ritual dia dia bisa okey okey dia ritual tapi ritual aku tak faham sangat dia tentang apa. Okey, cukup rasa je. Okey, pada master eh tak silap aku dekat Alabazar tu kan ada satu pintu sebelah tu yang terkunci tapi tak boleh masuk. Asal tak boleh masuk situ? Hello. Eh, tak ada apa. Ada surat dia. Okay, dia macam okay, dia macam ritual consultation note. Dia macam consult kita cara-cara dah buat spiritual linking tu. Ya ke? Okay, dia macam satu step untuk kita buat apa ritual. Tu bawah tu ada step dia. Suggestion tu dia ada tulis bahan-bahan yang perlu dibawa ataupun aktiviti lah sebelum buat ritual tu. Dia cerita macam tu lah. Okay, ada keset dia ambil. Okay, next chapter. Dia tandas eh. Apa saja tandas eh. Tandas? Siapa? Dia rumah siapa lagi ni? Hello my man. Assalamualaikum. Aduh, dia bilik siapa lagi? Tak tahu lah bilik pandai datang. Lah. T. Use. Okay, mari membaca. Subs on. Come, Mrs. Ye. Tell me again. We每次这样拜过以后，身体、心理有没有感觉比较好？是很舒畅，但是吼，怎么了？拍谁拍谁，我只是想问，因为我们家弟弟是不是没有笑？ 他已经重考第二年了，我每天都有带饭，都有带球，但是他成绩还是没有变好。是不是要？需要比较多的money？我会更努力办。麻烦老师跟我说要怎么办。可是不，不看mentor的power。我会再教你，拜托拜托，何老师。 我想确认一下，你告诉我的方法真的有用吗？有。也是，of course。我都有在念经，可是那女的还是。Yes, of course。我们有都有在一起念了，我们念这个要真心诚意啊，真的有念了，有缴钱，到底不？啊？老大家你就个。你这个神棍，那个符根本没有用啊，先生，我有录起来哦。老，so。 Yang kita buat ni apa jadi? Ketipu juga. Ada apa? Dia macam semua dia cerita customer dia, klien dia yang pernah buat dengan master dia. Tapi tak menjadi. Satu pun tak menjadi. Dia macam bomo tipu lah, bomo terberang. Tidak, mesin. Aduh. Habis macam ada. Makin seram pula. Macam kena kidnap. Aku rasa macam kena kidnap. Aduh. Tolong jangan marah. Aduh, apa jadi kat mesin? So bapa dia dah korban banyak. Keluarkan apa tadi lidah, mata habis terkena gorek. Kena korek-korek mata. Bagi darah. Aku rasa marah pula eh. Hello. Aku nak pergi pada bawah. Bawah rasa ya? Ah ya, bawah.
Apa sudah jadi? Itu dengar cakap isteri kamu, Li Fang. Li Fang kata jangan percaya benda-benda macam ni. Mesin? So apa jadi kat mesin? Tempat tadi, ada koridor ni. Tak apa, aku duduk dulu. Seduh. Okay, listen to me first. Just prepare the state wine. Yes, good. Good. Jangan buat. Jangan buat. Don't worry, stay strong. Prove your devotion. Devotion. Tajuk dah sama dah. Devotion. Lah, dia tak sedar ke? Aku dah sedar ni. Kalau aku ada option kedua, memang aku lari tempat ni. So, yes, I know, of course. Well, you see, I show you. Jangan. For the ritual, depending the subject, specific guest, do you go? To put your faith in machine. You must have effort to interrupt her. Don't open the bed. Open the bed. But you don't. Huh? Kau kena tipu! Apa kau buat? Macam mana nak jauh daripada penipuan macam ni? Kena kelentong kau-kau ni? Dia dah kenapa ni? Dia satu ritual lagi. Dia kata bathtub. Jangan kacau. Kacau siapa? Aku akan pergi ke belakang. Aku tengok ada benda bling-bling. Alah, bawa pedua sampah. So dia menceritakan yang rumah ni tak terurus. Ya, betul tak? Oh, betul lah. Sebab yang tinggal ni hanyalah dua orang dan isteri dia, dia tinggalkan keluarga ni. Tinggal. Tak tahulah. A drawing done by machine. Oh, kita patah balik tempat asal yang pertama kali kita terbang ke sini. Teleport kat sini. Kat mana tandas? Aku lagi tandas. Yo. Nah, ni tempat machine kan. Dah, jangan scare aku. Weh, legging tu, legging. Aduh. Aku tak pergi belakang. Alah. Aku dah tahu dah, ketipu ni. Dengan bomber tu. Macam mana aku nak elak? Aku terpaksa buka. Tu dia. Aduh, apa jadi kat mesin? Tulips. So for you dia, aku dah pasang kaset. So semata-mata pasang kaset tu dah dengar dah. Dia punya bukti klien-klien tu dia rasa tertipu dekat mentor dia. Mentor dia tu lah. Apa? Siapa lagi mentor dia nama? Mama hen ju mei you hui jia le. Wo ren xiang ta. Wo ren nai bi yao ku. Sedih pula aku dengar.有一天就开始不能呼吸了爸爸说这次不用看医生明天我们去看何老师并马上就会好第一步拜托谢我了我已经有治好病的方法了我已经折了好多好多郁金香了还差一点点就可以放满整个房间了可惜爸爸最近都忙着拜拜念经没办法陪我一起走 直到折到和故事里一样的金香。我的感觉，tulips。病好后，我要继续练唱，变得更厉害，唱得更好。哎呦，我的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 ，我
Aduh, takabashi mati.
Aku rasa mesin sebab ritual ni tak menjadi kot. Mesin terkorban. Sebab aku follow cerita mesin ni. Aku nak protect dia. Aku bagi pun rasa nak protect dia. Kalau dia beri pilihan, memang aku akan pilih lah pintu yang sebelah kanan tu. So aku tertanya satu pintu. Pintu ke mana tu belah kanan? Boleh. So mak dia kan, mak dia dah keluar daripada keluarga ni. Dia bukan divorce. Aku tak tahu lah divorce ke tidak. Tapi sepertinya macam mama dia tu, Lifa dia, dia pergi cari kerja. Dia cari duit lah. Dia jadi superstar balik. Sebab ayah dia tak boleh nak produce duit. Tak boleh nak buat duit. Sebab dia dia pun stress. Skrip pun asyik dia reject je. So anak dia pula sakit dan tak ada ubat. Dia happy ending ke? Ah tu tu. Mesin. Boleh ke selamat mesin? Aku dah tanya, boleh ke selamat mesin ni? Ni happy ending ke bad ending? Aduh, ini dia copyright dia. Minta-minta jangan copyright. Tapi kalau copyright tak apa lah. Tapi tak boleh publish lah kalau copyright. Boleh kot. Oh tu, mesin. Kejar dia, kejar dia. Shift, shift. Tak boleh. Dah habis. Habis lah. Oh, mesin. Lah, kenapa dia lari? Mamanya, dia kejar mama dia. Gempal. Lagu dia memang gempal. Adakah kita sampai ke penghujung cerita? Kenapa kamu berlari mesin? Tak ada penghujung mesin. Tersilap. Mentor dia kata macam ada satu step lagi kena buat. Tapi value dia, dia buat ke? Oh. Dia bawa berjalan kot. Dia macam satu atau situasi yang bapa dia pergi berjalan. Mungkin bawa keluar daripada rumah. Discord dia lepak UNI. Jangan scare. Please. Please don't more. Ah. Poop tebal. Okay. Asal kau berdiri situ. Oh, tu mesin dia. Apa dia jadi kat mesin? Jadi, let's go home. Okay, rapat dia macam nak penamat dah. Dia macam kredit. Ya, macam kredit. Aku tengok macam kredit ni. Ya, betul. Dia kredit. So... okay, thank you Red Candle sebab buat game ni dan Faris boleh main. Yeah, thank you. Boleh buat content. Memang best dia punya grafik dia. Tepuk. Applause. So, ada kredit? Ada kredit? The freeze. Bunyi jam. Aku bunyi jam. Aku ada dengar bunyi jam. Ah. Wish, ada kredit kan? Tu siapa? Aduh. Ah, tu siapa lagi tu? Alright, sudah sampai dah ke penghujung devotion, iaitu chapter baru dah open, nama dia Homecoming.
So dapat dia dekat ending dia credit tu, credit clips, clips credit tu dia macam dia duduk seorang. Aku tak tahulah itu antara ending good ending ke bad ending ke apa, ataupun selain daripada ending tu ada ending lagi satu. Masih tak tahulah. Tapi daripada Homecoming. Ish, ada orang buka pintu tu. Apa tu? Siapa datang? Ke ibu dia datang? Aku nak main lagi tak? Boleh main? Teruskan. Ada gameplay? Kalau aku continue, apa jadi? Ada orang ketuk-ketuk pintu. So guys, apa sih saja Faris Play Skate Channel. Nampaknya kan, dia punya interface kan, dia tak ada bunyi orang yang nyanyi, bunyi ada orang main-main TV kan, dia tak ada lah. Dia ada bunyi orang ketuk pintu. Okay, sekarang ni Faris akan buat kesimpulan berdasarkan teori yang Faris dah main selama game Devotion ni. So game dia kan, sebenarnya Faris dah reply balik apa yang Faris edit dan Faris akan apa summary balik. So ending dia sebenarnya Faris dah baca dah lepas edit tu kan. Waktu di koridor tu si mentor dia call. Dia call kan, dia kata jangan buka pintu tandas tu selama 7 hari. Sebab mesin dalam tu telah disapu apa, telah dimandikan dengan satu ubat, ubat wine apa benda dah, ubat dia campur-campur tu kan. Okay, lepas dah campur tu kan, dia kata jangan buka. Kan nampak pintu tandas tu ada macam kertas-kertas tu kan. Dia macam peram lah benda tu, dia kena peram. So mesin dah ada dalam tu. So ayah dia macam lepas dengar apa dia punya kaset tu kan, dia kata ramai yang kena tipu kan, benda tu tak berjadi. So ayah dia macam cuak, dia akan kejar-kejar pintu, kejar-kejar kan. Lepas tu dia buka pintu tu kan, mesin tak ada. So dia macam kejar lah benda tu. Lepas tu mesin kan, waktu dekat ending tu kan, dia lari kan. Ha, dia lari tu maksud dia pergi lah. Aku sedih lah bila dah tahu benda ni. Lepas tu kalau boleh korang dengar, dengar bunyi pintu kan, ketuk-ketuk kan, bunyi pam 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 kan, bunyi tu. So itu nama dia, mak dia. Mak dia dah balik mencari machine. So waktu first tu dia kata kan, where is machine? So mak dia kan nak cari juga machine, apa sudah jadi. So ayah dia kan nampak ni ada todi kan, kat interface kan ada todi, rata-rata rumah tak terus. Sebenarnya ayah dia tak berapa betul. Mungkin lah ending yang sebelum ni kan, yang dia duduk sorang-sorang kan depan TV kosong kan, itu sebenarnya ayah dia. Ayah dia tak ada siapa di rumah, dia macam lost. Lost, ah, okay. Itu dah Faris punya summary. Nak terkenang pun rasa sedih tak. Tapi jumpa lagi di next game. Kita main game Outlast pula. Bye.